Mia buat apa Mia? Mia tu buat apa sayang? Nak buat bawang putih. Bawang putih tu nak buat apa? Masak. Masak apa? Mama nak buat apa tadi Mama cakap? Wantan. Wantan sup kan? Mama hancur-hancur tau eh. Ya, macam ni lah je cuma. Wow, good job. Robot je jari dia kan. Macam ni lah dia kuat makan, dia rajin makan, dia kena rajin tolong Mak Wo kan. Oh ya, bergerio lah deh. Sini sikit Mia. Sayang Mak Wo. Cian dia. Macam tu lah kalau. Terbaik lah cucu Mak Wo ni. Cucu. Oh, style lah dia, tak kekok lah dia. Macam tu lah. Kedok lah. Makcik betul dia ni.